I see that I might see. I see that I might see. I see that I might see. Apa Pongo lawan. Ayah gila. Okay guys, so tadi kita orang tengok cerita Sangka. So Syahrin, kau rate berapa? Ini Sangka. Kau rate berapa? Bukan tengok jerawat. 9.5. 9.5, okay. Guys, sekarang rate berapa? Sangka. Apa? Bukan 10. Sekarang harga dia 23 ringgit. Kau rate berapa daripada 10 Sangka? 10. Over 10. Sekarang ni. Precious time, you remember. Apa ni? Video? I don't want to be famous, okay? Kelakor. I don't want to be famous. Hey, hey, hey! Yo. Lagi. Syahrin, dah pula.